Tapi kita lihat setengah-setengah golongan ni, kalau bab fiqh ni dia payah sangat. Tak boleh, mazhab Syafi'i. Tapi kalau bab akidah boleh, relax lah. Bergendang kat kubur boleh. Kan? Tawassul orang mati boleh. Very easy. Sedangkan orang ahli sunnah yang sebenar ialah tegas dalam isu akidah, tauhid. Tapi dalam isu fiqh kita boleh bertoleransi. Sebab kita ni tidaklah straight sangat. Khairul umur awsatuha. Nabi SAW sebutlah hadis Abi Daud daripada Aisyah, sebaik-baik agama yang pertengahan. Kita over sangat pun tidak, lembut sangat pun tidak, kan? Fiqh mazhab Syafi'i ni, mazhab Syafi'i apa? Cuba tengok betul-betul. Betul ke mazhab Syafi'i ni 100% ke? Tak ada. Ada lain, tak boleh mazhab Syafi'i, Islam tak ajar mazhab. Itu tak boleh juga. Kita pertengahan. Dalam konteks ilmu kita menerimanya, tapi kita tidak menganggap ia adalah part of religion. Dia bukan agama. Kita boleh ikut ulama tertentu, tapi pada masa yang sama kita tidak fanatik kepada beliau. Itulah caranya. Hatta kalau kita lihat Al-Imam Syafi'i, Al-Imam Malik, dia tak pernah kata follow me, ittabi'uni. Tak pernah ada sekali. Tak pernah ada. Saya tak pernah jumpa lah kalamul a'immah, kalam para imam yang kata ittabi'uni, follow me. Tak ada. Nabi je kata ittabi'uni, follow me. Nabi, ulama tak pernah kata ittabi'uni. Yang ada berbeza. Al-Imam Malik rahimahullah pada zamannya khalifah nak jadikan buku di Al-Muwatta sebagai dustur al-hukumah. Nak jadikan constitution, perlembagaan, buku Muwatta'nya itu. Malik kata tak boleh. Ashabur Rasulillah mutawafirun, wattabi'un mutawafirun. Sahabat Nabi masih ramai, masih ada lagi. Tabi'i masih ramai lagi. Kenapa kamu nak mengangkat buku aku menjadi perlembagaan? Tak boleh, dia tak bagi. Kalau kita nak jadikan buku kita sebagai perlembagaan, boleh. Berapa setahun nak bayar? Kalau kita lah. Tapi dia tak. Pasal dia melihat dari sudut konteks ilmu, kita tak boleh terikat kepada satu-satu buku. Bila kita belajar satu buku, kita bawa buku ni sampai hari kiamat. Itu yang tak betul tu. Dia bila pegang satu-satu fatwa, dia pegang sampai hari kiamat. Padahal dalam setengah-setengah keadaan tidak sedemikian. Mana ada ulama ada satu fatwa? Saya tanya dalam pentahfiz, siapa yang ulama ada satu fatwa? Tak ada. Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala ada dua. Dia ada qaul qadim, dia ada qaul jadid. Dia ada mazhab lama, dia ada mazhab baru. Dan mazhab lama dan baru totally contradict. Kalau dulu dia kata sah, lalu ni dia kata batal. In the same issue. Isu yang sama. Kalau dulu dia kata batal, sekarang dia kata sah. Kalau dia kata boleh, sekarang dia kata tak boleh. Benda yang sama aja. Lepas tu kata Imam Suyuti, hanya ada beberapa belas perkara sahaja Imam Syafi'i tidak memperbaharui fatwanya. The rest dia memperbaharui fatwanya kepada fatwa yang baru. Belah-belah aja hal lain. Sebab itu paling sikit fatwa dia 2. In the worst case scenario ada sampai 5, 3, 4, 5. Cuma ulama-ulama Syafi'i yang kemudian ambil daripada Al-Imamul Baghawi, Al-Imamul Nawawi, mari kepada Syekh Al-Imamul Ramli dan Ibnu Hajar Al-Haytami, dia standardkan kepada apa disebut sebagai Al-Mu'tamad fi fiqh Syafi'i. Dia standardize standard mazhab Syafi'i. Nak ambil standard tu, dia melalui satu proses yang panjang. Sebab itu ilmu fiqh ni dia bukan benda yang simple, boleh kita itu saya sebut dalam konteks mazhab Syafi'i lah. Dan bila kita bercakap dalam konteks yang lebih luas, banyak lagi yang perlu kita tahu. Selain daripada fiqh seumpama ini, kita ada fiqh sunnah. Apa beza fiqh mazhab dengan fiqh sunnah? Kita ada fiqh taisir. Tahu fiqh taisir? Dia antara one of my favorite fiqh. Saya mengajar baik di surau, baik di universiti, saya lebih memilih fiqh taisir. The simplified fiqh. Fiqh yang memudahkan. Dan itu antara metod ataupun manhaj yang dipegang oleh tokoh-tokoh sekarang. Kan? Qardawi umpamanya ada buku taisir, dia karang At-Taisir fi Fiqh Ramadan. The simplified fiqh dari sudut Ramadan. Kan?
buku di Al-Halal wal Haram fil Islam yang dikarang khas untuk fikhu al-aqalliyat, the simplified faith of minority. Dia buku tentang orang Islam yang duduk di negara barat, orang Islam yang duduk di tempat-tempat yang minority, apa dia pun nak buat. Itu masuk fiqh aqalliyat. Yang mana bila kita bercakap tentang fiqh, isu-isu fiqh yang baru ni, bila kita bercakap dalam konteks mazhab, tak boleh. Pasal bila cakap fiqh taisir, mana boleh cakap mazhab tertentu. Inilah antara keistimewaan agama yang dia praktikal. Nampak? Fiqh taisir, at-taisir fi Ramadan. Qardawi kata perempuan yang mengandung atau menyusukan anak tak payah puasa. Dan tak payah qada, bagi fidyah saja. Allah Taala sebut dalam Quran, perempuan mengandung ni susah. Jadi dia telah memilih pandangan Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu yang ada dalam Sahih Bukhari, dalam Sahih Muslim untuk diguna pakai. Dia campur mazhab di atas prinsip simplicity. Itu disebut sebagai simplified faith. Dia kan at-taisir fil fiqh. Dan banyak lagi. Dia kan kaifana ta'amal ma'as sunnah. Adalah orang tak suka Qardawi ni. Itu hal lain. Kita bercakap dalam konteks ilmu. Mungkin ada benda yang kita boleh ikut, ada benda kita tak boleh ikut. Itu kita punya stand. Yang bagus kita ikut. Dan kalau ada benda yang saya ikut, tuan-tuan tak nak follow, tak ada paksaan, la ikraha fiddin. Dan kita berpentah sesuai dengan tahap keilmuan kita. Mungkin saya melihat, saya mempunyai sudut pandang yang lain, ada orang dia sudut pandang yang lain. Dan yang nak menjadikan kita sedemikian ialah ilmu yang kita ada sejauh mana. Macam tu lah. Kita nak berinteraksi dalam konteks ilmu macam tu. Ada simplified faith, fiqh taisir, faith nak memudahkan. Di atas dasar-dasar tertentu. Dan mesti belajar. Tak belajar tak boleh lah. Sebab itu para ulama larang apa yang disebut sebagai tatabbu' rukhas, cari hak mudah. Dalam segala hal, cari hak mudah belaka. Itu bukan fiqh taisir. Itu hal lain. Fiqh taisir dan simplified faith, dia bergantung kepada nas dan dalil dan penghujahan para ulama. Dia ambil yang the best. Kalau lebih mudah bagus. Tapi hak ni nak cara mudah belaka. Hak mudah belaka tanpa belajar, tanpa ilmu, tanpa tahu penghujahan, dia tidak boleh. Tapi al-akhzu bir-rukhas lain. Mencari yang mudah dengan mencari yang mudah dalam segala hal, dia dua benda yang tidak sama. Mencari yang mudah dalam setengah-setengah keadaan dibenarkan. Dan hatta itu yang difatwakan di Mesir bahkan. Ada setengah orang ada konteks Mesir ni fatwa dia tak bersuka sangat. Tapi saya lihat ada juga benda yang bagus. Dalam laman web Mesir, Darul Iftah Al-Misriyah membenarkan al-akhzu bir-rukhas, mencari yang mudah dalam setengah-setengah keadaan dia benarkan. Tapi dia tak benarlah tatabbu' dia. Hatta Qardawi rahimahullah taala hafizahullah, dia membezakan antara tatabbu' rukhas dengan al-akhzu bir-rukhas. Kalau cari yang mudah belaka tak boleh lah. Tapi dalam setengah-setengah keadaan, dengan sebab kita tak mampu, itu boleh. Hatta kalau dia dengan sebab ilmu kita belajar ada sumpah, tidak ada masalah. Ada fiqhul waqi', the fiqh of reality, ada fiqhul ta'ayush, fiqh bagaimana kita nak hidup dengan orang non-muslim. Ini semua fiqh-fiqh yang baru, yang mana kalau kita ada ta'assub kepada satu-satu aliran, fiqh ini tak boleh berkembang, tak boleh lah. Sementara Islam memang tidak sedemikian. Ada benda tuan-tuan dia tak berubah sampai hari kiamat, tapi ada benda dia berubah. Lepas tu Allah nak kata ya ayyuhallazina amanu atii'u Allah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum. Surah An-Nisa 59. Kita kena ingat ayat tu. Tengok pentafsirannya. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war rasul. Bila kamu bertelagah dalam satu isu, kembalikan kepada Allah dan Rasul. Yang ni tengok Quran, tengok hadis Nabi. Sebab itulah konteks hukum kita kena taujihul ahkam ilal kitab wa sunnah. Kita kena teropong hukum kepada Quran dan sunnah. Bukan Quran dan sunnah diteropong kepada hukum. Bukan macam tu, terbalik. Tapi kalau orang fanatik mazhab, dia akan taujih al-kitab wa sunnah ilal ahkam. Dia akan hukum Quran sunnah, dia akan teropong kepada hukum. Nak bagi kena dengan mazhab dia, nak bagi. Tapi kita tidak. Taujihul ahkam ilal kitab wa sunnah. Hukum ni yang perlu di